Jadi anak yang soleh ini adalah harta yang termahal. Di dunia, ibu ayah merasakan kesejahteraan hidup di sekeliling anak yang soleh. Lebih-lebih lagi di akhirat. Ini jelas berlaku di zaman Nabi Allah Musa. Suatu ketika Nabi Allah Musa berjalan dengan para sahabat, menempuh suatu perkuburan. Ternampak mereka dari kubur itu memancar keluar cahaya. Para sahabat mendesak Nabi Allah Musa supaya diizinkan Allah membuka perkuburan itu. Nabi Allah Musa berdoa, Allah izinkan, lantas terbuka kubur itu. Dilihat oleh mereka sepasang suami istri berada di dalam kubur itu dengan penuh nikmat-nikmat kubur. Maka bertanyalah Nabi Musa dengan para sahabat, apakah kelebihan yang telah menyebabkan kamu dapat nikmat yang sebegini baik? Mereka mengatakan bahawa di dunia sana tinggal anak-anak kami yang soleh, yang sentiasa taat beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebanyak mana ketaatan amal saleh mereka menjadikan alam barzakh kubur kami ini makin inak, makin lazat. Taman syurga yang dihias kian indah dan kian enak. Ini biasa kita dengar. Tetapi sebaliknya tidak ada orang ceritakan. Lagi banyak durhaka anak yang tinggal di muka bumi. Lagi banyak kemungkaran yang dibuat oleh setiap anak yang tinggal di muka bumi. Maka dia menambahkan azab sengsara bagi ibu ayah di dalam kubur. Kuburnya merupakan lubuk, merupakan tempat memanggang ibu ayah yang cuai mendidik anak ketika mereka hidup dulu. Itulah sebab anak yang soleh ini adalah harta yang termahal bagi sepasang ibu dan ayah. Saudara-saudara sekalian, kalau kita nak ukur puncak kejayaan seseorang, bukan sembahyangnya banyak sahaja, bukan semata-mata puasanya ibadatnya banyak, pengorbanan jihadnya banyak. Kalau kita nak ukur puncak kejayaan seseorang, bukan kerana pengorbanannya banyak, tetapi puncak kejayaan seseorang itu adalah diukur sejauh mana dia mengenal ibunya sungguh-sungguh dan berbakti pada ibunya sungguh-sungguh. Kalau tidak, seluruh ibadat dia sebanyak langit dan bumi tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Ini jelas berlaku pada seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bernama Alqamah. Barangkali kita semua sudah dengar kisah Alqamah. Pagi ini diulang sedikit sebagai mengingatkan kepada kita kembali. Alqamah kita pun tahu sahabat Rasulullah. Bila sebut sahabat Rasulullah, subhanallah, hebat sekali ibadat dia. Tidak ada siapa yang dapat menandinginya berbanding dengan kita di zaman ini. Sudahlah dia sahabat Rasulullah, terkenal pula sebagai seorang anak yang sangat taat kepada ibunya kerana bapaknya sudah meninggal. Hingga bila dia kahwin, rumah ibunya adalah di tengah-tengah perjalanan di antara rumahnya dengan masjid. Rumah dia, rumah ibu, masjid. Setiap kali dia nak ke masjid, dia mesti ziarah ibunya. Dia peluk dan cium ibunya, kemudian dia ke masjid. Begitu juga bila dia pulang, dia singgah rumah ibunya, dia peluk, dia cium, baru pulang ke rumah dia. Sekali peristiwa, bila dia singgah saja, ibunya berkata, "Wahai Alqamah, hari ini mak nak makan di rumah kamu. Jadi mak akan bawa makanan, mak akan masak makanan dan mak akan bawa." Mendengar kata ibunya, Alqamah tersangat gembira. "Apa ibu? Ibu nak makan di rumah saya tengah hari ini? Alhamdulillah, syukur. Nanti saya pulang untuk beritahu kepada isteri saya segera." Alqamah segera pulang dan beritahu istrinya, "Wahai istriku, hari ini ibu kita akan makan di rumah kita. Masak sedap-sedap, kita raikan ibu kita sungguh-sungguh." Sampai waktunya si ibu pun datang membawa makanan. Alqamah dengan istrinya sambut dengan penuh kasih sayang. Buah tangan itu dibawa ke dapur dan disimpan di dapur.
Kemudian apabila tiba waktu makan, Alqamah mempersilakan ibunya untuk makan. Apabila dibuka hidangan, didapati ibunya memerhatikan hidangan, didapati tidak ada makanan yang dia bawa tu dihidangkan bersama. Maklumlah, Alqamah fikirkan ini buah tangan, takkan nak hidang balik pada tamu. Jadi ibu rasa tersinggung dan terkejut, lantas tidak mau makan. Puas Alqamah dengan istrinya memujuk, ibu silakan bu makan, silakan makan ibu. Tapi ibunya tidak mau makan. Akhirnya ibunya bangun dan mohon untuk pulang. Sudahlah Alqamah, kata dia, tidak perlu ibu makan. Kamu ini nampaknya sejak berkahwin kamu lebihkan istri kamu saja. Hingga kan makan makanan yang ibu masak pun sudah tidak sudi, sudah tidak dihidangkan. Kalau begitu ibu tidak perlu makan, biar ibu pulang saja. Maka ibu Alqamah bangun, menonong balik terus ke rumah. Alqamah terkejut besar. Dia kejar ibunya hingga ke rumah. Ibunya terus berkata, pulang sajalah Alqamah. Eloklah kamu bersama istrimu. Hari-hari Alqamah pulang. Akhirnya Alqamah merasa sangat duka cita, lantas sakit dia. Hingga sampai ke peringkat nazak. Maka para sahabat ramai-ramai datang untuk menolong Alqamah, mengajar dia mengucap. Puas para sahabat mengajar mengucap, tidak boleh lidah Alqamah menyebut dua kalimah syahadat itu. Puas diajarkan asyhadu an la ilaha illallah, puas diajarkan tidak boleh menggigil badan Alqamah untuk melafazkan kalimah itu, tetapi tidak boleh. Para sahabat merasa sangat heran, mengapa begini? Akhirnya dipanggil Rasulullah. Maka datanglah Rasulullah. Lantas Rasulullah bertanya, adakah Alqamah ini mempunyai ibu? Para sahabat menjawab, ada. Tolong panggil ibu. Setelah ibunya sampai, lantas ditanya kepada ibu, wahai ibu, adakah dosa Alqamah? Adakah durhaka dia terhadapmu? Kalau ada, segera ampunkan dosa dia. Ibunya kata, ya Rasulullah, tidak ada dosa anakku ini. Dia tidak pernah cakap kasar pada aku. Dia tidak pernah tengking aku. Dia tidak pernah lawan aku. Dia tidak pernah biadab pada aku. Malah dia layan aku dengan penuh kasih sayang dan baik sekali. Betul tak kata-kata Alqamah? Betul tak betul kata-kata Alqamah? Cuba ingat sungguh-sungguh ibu, kata Rasulullah. Ada ke tak ada dosa dia? Ibunya menung-menung, tidak ada ya Rasulullah. Dia tidak pernah durhaka dan kasar pada aku. Baiklah kata Rasulullah, kalau tidak ada, wahai para sahabat, himpunkan kayu api dan kita bakar saja Alqamah. Mendengar perkataan bakar, kecut hati ibu. Ya Rasulullah, nanti dulu. Ini sifat seorang ibu. Setinggi mana pun marah dan tersinggungnya hati, tapi apabila anak diancam akan dibinasakan, dia tidak mampu. Dia menung-menung, apalah salah kasar Alqamah ini? Tidak ada. Tak ada ya Rasulullah. Ingat baik-baik kata Rasulullah. Maka ibunya berkata, wahai Rasulullah, cuma berlaku satu peristiwa berhubung dengan makanan. Ibunya menceritakan, itu saja yang menyinggung hatiku wahai Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Oh, kalau begitu ampunkan dosa anakmu yang itu. Setelah ibunya mengampunkan dosa Alqamah, barulah Alqamah boleh mengucap, maka matilah Alqamah. Jadi saudara-saudara sekalian, dari peristiwa ini mengejutkan perut kita. Terhadap ibu ini, usahakan kita tengking, kita lawan. Lain yang ibu perintahkan, lain pula yang kita buat, hingga menyinggung hati ibu dan tidak diampunkannya, insya Allah tidak boleh syahadat kita. Kita tidak boleh mengucapkan dua kalimah syahadat Allah. Kakukan lidah kita. Padahal Alqamah ibadatnya banyak, perjuangannya banyak, hebat sekali. Tetapi lain yang ibu suruh, barangkali tersilap dengar ataupun dengar sungguh-sungguh kerana nak raikan ibu sungguh-sungguh, bukan nak durhaka, nak rai. Menyinggung hati ibu. Kalau tidak diampunkan oleh ibu, dosa itu boleh menyebabkan kita terjun ke dalam neraka. Jadi saudara-saudara sekalian, kalau kita nak